saya bersama dengan Shima dan Nana. Hari ini kami nak buat challenge tentang emoji. Teka emoji. Teka emoji ni sedang popular gila sekarang. So kita akan try emoji dasarkan negara dengan movie. So let's go. Okay, teka emoji yang pertama. Dasarkan negara. Gambar. Okay. A. Argentina. B. Brazil. C. Spain. Satu. Dua. Sabar. Tiga. Empat. Lima. Apa dia? Brazil. Brazil. Sebab ada. Betul. Gambar yang kedua. Gambar yang kedua. Negara mana ni? A. Angola. B. Rusia. C. South America. Bukan Afrika. Afrika. Satu. Dua. Yang apa tadi? Tiga. Angola. Empat. Lima. C. Wah, betul. Afrika. Afrika. Sebab? Sebab dorek ekonomi dorek. Oh, ini ni dorek ni cepat. Mana semua tak kan? Okay. Nombor tiga. Satu. Kata dua tiga. A. Indonesia. B. China. C. Arab. UAI. Arab. Satu. Sabah. Dua. Tiga. Empat. Lima. Indonesia. Nana dulu angkat tangan. Nana. Arab. Indonesia. Betul. Oh, Indonesia. Sebab guna grafi. Oh, dah yang aku pakai tu. Nana Muslim. Aku ingat. Maaf, tapi sebab warna pasir tadi. Argentina. B. Spain. C. Mexico. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mana dulu? Mana? Mexico. Mexico salah. Spain. Wih, apa kata Mexico? Apa kata Mexico? Joget-joget. Apa tu? Tango eh? Salah. Argentina. Sebab dia dapat Spain. Argentina tarian tango tu popular. Oh, Argentina. Oh, Argentina. Kenapa Spain ataupun Mexico tango? Lepas tu, pula sepak dia popular. I know, Messi. Okay, next. Seterusnya. Buat apa yang empat? Pertama, Morocco. Kedua, Malaysia. Ketiga, Greece. Satu, dua, tiga, empat, lima. Malaysia sebab dia pakai, jadi kita ada raja kan? Bukan, aku rasa jawapan dia nombor Greece ke? Tak, nombor satu jawapan dia apa dia? Nombor satu Malaysia. Bukan. Morocco. Kenapa Morocco? Sebab yang tengah tu official name. Buah limau lah. Buah dia produce buah limau. Next movie. Next. Okay, kali ni teka lagi movie. So kita move kepada movie. Yay. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Finding Nemo. Finding Nemo. Betul. Oh, yang ni dia cepat eh. Mana semua tahu ke? Satu. Satu. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Video ni tahun lepas. Azika tengok. Azika suka untuk cerita ni. The Lion King. Betul. Wah. Ini serius lah. Wow.
Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima. Apa dia tu boleh? Setan. Sekejap. Show. Berarti setan. Cerita ni Emma Watson lakon. Twilight. Shima, Bibi and Yumi. Betul. Tapi kenapa Biasanya dia bukan ikan buruk. Lepas tu jam tu kan orang yang Watson bukan yang tu. Yang tu siapa dia? Salah Emma. Ni salah satu Disney princess. Disney princess kan ada 7 orang kan. Salah satu dia cerita ni. Ariel, Shima Ariel. Ah betul Ariel, tapi nama tajuk dia. Tajuk cerita tu. Ariel tu jadi apa? Mermaid. Sikit lagi. The Mermaid. Sikit lagi. The Mermaid Ariel. The Ariel and the Mermaid. Mermaid tu betul dah. Ada depan dia. The Mermaid movie. A titik-titik of Mermaid. A Tale of Mermaid. Sikit. A Tale of Mermaid. A Princess. Sikit. The Air of Mermaid. Macam tu. The Last of Mermaid. The Life of Mermaid. The Last of Mermaid. Sikit. Dalam sikit siapa? The Little of Mermaid. Patut dia pula sikit. Apa? Cerita tahun lepas. Kos? Ah, tak suka gajah. Gajah ke tu? Cerita ni gak gajah. Kau tak cerita? Jauh. Tamatlah sudah challenge tukar emoji kami. Jangan lupa subscribe, like and comment, share juga ya video ni. Okay, bye bye. Jumpa lagi. See you next time. Rap. It's a rap.